와, 슬로우 두고 좀, 오, 너무, 너무 어리다. 알라, coming, coming, coming. 알라, 그저, 그저, 양현. 알라, 일랑. 하나 이제 그거를. 아무 수. 나 일랑. 오, let's see, we can catch. Wow, first time here. I see sunset. Sunset. The sunset. Yeah, sunset. Lah. Sudah hilang. Wow, semua tunggu punya actually. Tengok semua. Oh, macam ni ya orang macam mana laut dia tak macam ni ya, Jamie? Hey. Dia ambil gambar air boleh tak, Jamie? Boleh. Tunggu sekejap, saya mau shoot ini lagi sikit.